kita hidup lau no. Kita hidup lau no. U Elizabeth ini nak tolong mereka. U Elizabeth tu akan tim kat mak tu kan. Buat. Ini je buat. Ayah datang tekan tak apa-apa orang yang si. Nana tu kau tu berlaku belum. Berlaku si kau nana orang yang halu isu dia kedua. Nana mau ni kalau simpat tu melang selai si kedua. Tak mahal dok tu kedua. And now we're going to put them down so they have my head on this day. They call boom. If I know if in here, I can just wait. So that night I wait, that's that night I wait. But then I'm going to say, that I'm going to say, I'm going to say. If I know here. Hi. I do something, do it big, I do something, do big coins. I wait, big that's that night I wait, big so they wait. I don't know. I don't know how many people have. Lu cuma tu dia mama. Ada antek kau mel piak mana kedai? Hmm? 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 Aduh mama tu dulu. Okay, okay, okay. Okay. Okay, good. Okay, good. Good, good, good. Good. Jalan piak tu, good. Tada, tada. Good. Cucu, cucu. Tengah sip piak tu, nak dah tengah ni. Amak kita tolong, nak kerumah mit tolong pol mana? Cucu, cucu. Nah, siapa lagi sih? Ya, okay, apa? Cucu. Apa lah? Apa lah? Hei. Kita hidup lama ni, nuna kesem. Kita hidup lama. Wah, nuna kesem deh. Kita nufa kan kesem. Ani nuna kesem deh, kaya kesem deh. Nuna J. Nuna J. Tuka tuka hidup ha. Tuka kita kesem deh. Amik ku tosa, amik ku tosa dalam nak sembe, amik ku tosa dalam nak sembe, eh, jijiji. Mereka dah dah. Curika, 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 kampuan ini lah curika. Kepenuh kezang, kau suai hari mak fenhiang, kepenuh fenhiang kau mesti kena sembe kerja, jangan sila, hai. Eh, aku nak tak aku bisa. Okay, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Jangan lupa bye bye. Kan di Thailand, kan jangan lupa ini kan apa? Ayo kedua, kan tuh ha, kan tuh tim pia. Abi kau pilih yang sahaja. Eh, cik. Monica Casey.